Saya banyak dah buat kerja tu, lalu pagi bagi orang buat duduk sahaja lah. Oh, duduknya oh, steady lah lah macam ni. Kenapa? Pakai baju ni, pakai rantai. Oh, dia suci. Dia macam ni tu, dia ada. Dia ada dek. Awal-awal pun dia kacau lah. Nanti dia boleh damai dengan bini dia. Anwin. Gemuk lah dia punya begini. Datin Elmi Nadia yang berasal menguruskan badan, kata Chris sebagai suami dia menyokong kemauan Elmi, namun tetap gembira dengan apa juga saksi isteri itu. Bagaimanapun Chris berkata dia tak menggalakkan Elmi melakukan sesuatu yang boleh memudaratkan kesihatan termasuk pembedahan bariatrik. Jom kita borak-borak dengan Chris. Oh, gemuk sangat. Dia tak berlaku, dia buat apa lah ni tuan? Datuk datang tu. Beli tak? Tak orang raja faham ke? Faham? Dia orang faham lah. Orang biasa hati faham lagi. Hati semua faham lagi, mana ada ni? Dah sembilan. Sembilan lah? Sembilan lah. Beli juga atas semua pun. Datuk seri lebih hari ni, ada beli. Tak rasa dia bukan beli ni. Dia ada baiknya ni, kerabat-kerabat tu. Dia tak beli dia ni. Nampak cara orang pergi dulu ni, tak beli ni. Tiga lah anak-anak lah. Ini orang bacuk lah mana. Ini Nina dia ni, bukan. Thank you.
Nanti risau. Nanti kalau jadi gemuk tu masalah. Sangat sesi. Macam nak ni tak kahwin ya? Nak. Nak Zainah. Nak kahwin lah. Kahwin lah. Kahwin lah? Hmm. Baru lah. Oh, kahwin lah. Oh, dia pun lanjut lah usia orang kahwin. Kat 40 orang anak ni. Wah, bagi lah. Ambil anju lah, anju. Ini buat apa? Baik kalau ambil tu. Apa? Yang melaku hutang tu, saya teramah tu. Ingat nama. Jadi, kalau kaya kan, ada satu bilion. Boleh pilih tak? Jadi nak aktif. Kalau yang menikah dah pun, boleh ni macam lah. Masa nak apa? Tidak. Nampak lepas. Tengah lepas. Saya rengat. Macam. Lagi warna cerita. Dia pun di sana ni. Lagi. Kaya lah. Oh, banyak demah pada lagi. Kalau hang tiba-tiba jadi kaya, ada duit dah 1 bilion. Hang nak pergi derma apa? Derma? Oh, banyak hang nak wakar kan? Derma ni aku mungkin akan bagi. Yang khusus satu. Lepas tu yang biasa-biasa ni, yang orang pisang ni. Orang susah. Macam bagi masjid, buat masjid sendiri. Okey, cari tempat yang tak ada masjid, bagi masjid. Lepas tu orang susah ni nak bayar bukan orang yang katanya berapa banyak orang boleh bagi. Orang boleh 1 bilion. Haa, takut bagi. Tak, kalau kita nak kata jumlah yang tepat tu payah sikit. Sebab apa? Mungkin kita bagi tu dia meningkat. Kita buat macam tu, buat pelaburan satu. Lepas tu dia continue kita punya keuntungan. Haa, tak mandi ya. Haa, tak mandi ya kat sedekahkan semua. Haa, tak mandi. 3-2 juta aku dah. Haa, tak mandi. Untuk hidup. Tak mandi. Apa? Sebab aku nak betul lah tu. Haa, kalau 2 juta pun cukup lah. Ada pun 10 juta sikit aku dah. Haa, dia pergi buat Islam. Tahu ni. Dia bukan tak berani tu. Haa, 10 juta dah sikit aku. 10 juta pun kata dia. Kita nak kembangkan lagi. Supaya kita boleh banyak lagi, kita boleh. 10 juta boleh kembangkan apa? 10 juta? Ya, banyak nak kembang. Okey, separuh lah. 500 juta. 1 bilion kan 1,000 juta. Haa. 500 juta. Bagi untuk ni. Bagi terus. Haa. Bukan bagi terus, tengok tempat, jangan bagi tempat. Bagi untuk bahan pun dapat duit dari bawah. Oh, tak usah lah ni kira. Tak usah lah, tiba-tiba. Oh, Pak Arab mana bagi wakaf kat hang. Oh, tu tak ada masalah. Alhamdulillah. Boleh bagi 800 juta. 300 juta dah. Masa bukan duit kita apa pun tak ada, tiba-tiba orang bagi lah. Haa, tiba-tiba orang bagi. Haa, tu bagi 800 juta. 200 juta ambil. Yang 800 juta buat datang. So orang bagi apa? Takut dia kupang, takut lagi. Kupang tak lagi ya? Tapi kalau duit kata dapat dengan kita pun tak expect, kadang boleh tambah. Tak expect benda tu boleh bagi. Tapi kalau macam yang kita duduk cari, duduk buat company, kita payah sikit. Bagi banyak tu. Payah tu, padahal cukup pun. Sebab orang cakap duit, duit untuk dikaya kan. Hang boleh beli apa saja kat dunia ni. Hang kena ada 250 juta lah. Cukup lah. Kenapa 250 juta? Jutawan orang cakap 250 juta cukup lah. Hang tak perlu buat apa-apa. Jutawan tu adakah dia menggunakan sampai 250 juta sehingga dia boleh buat analisis lah tu? Haa, dia kata 250 juta hang buat macam hang dah ada pelaburan semua. Kira 250 juta tu hang dah hang masuk bank kan. Hang boleh hidup lah dengan tu. Hang boleh ada kapal, ada kapal terbang. Saya cukup lah 5 juta. Lebih tu tak perlu lah. Tak perlu lah. Tak perlu lah, saya cakap. Jutawan, saya cakap, tengok dalam TikTok. Saya cakap. Jutawan tu dia dah ada 5 juta. Dia ada lebih tu, saya cakap. Tak perlu pun lebih tu. Saya cakap 250 juta dah cukup lah.
untuk hang ada boat, hang ada ketobang, hang boleh hidup enjoy lah kat dunia ni. Boat tu? Boat lah, boat jenis. Boat macam orang kaya lah ada boat. Dah lah, perlu lah. Dah lah kena hang nak ada boat. Ha. Ha, kalau hang tak nak boat, lagi murah lah hang ni. Dekat oh. Duit tu dia limit sampai 25 juta, betul tak boleh buat apa lah. Oh. Ha. Hang boleh beli apa saja. Maksudnya hang boleh hidup lah. Bukan hang tak mahu nak beli satu. Ya, 100 juta boleh hidup lah. Yalah, boleh hidup mewah. Ha, 25 juta dia kerah yang unlimited lah. Hang nak kereta Lamborghini hari ni. Esok nak Lamborghini lagi. Dia boleh dan lah. Ha, boleh lah. Dia dan duit tu bukan nak. 25 juta. Jadi kita nak lagi 25 juta. Patutnya siapa yang ada 1 bilion tu bagilah kau orang nak. Bagi orang tu kaya kau. Dia macam mana? Boleh bagi tak? Kalau dia nak bagi. No, tu lah. Dia tak bagi tak. Bukan payah pun. Bukan kena buat surat sumpah pun. Bagi transport lah. Tak? Alah, 5 minit lah. Kita ada sejam lah. Kali lama tak? Buat duit banyak transport tak? Sejam lah boleh buat macam saya lah. Macam dia tak payah bagi saya banyak-banyak juta dah. Dia ada 1 bilion. Dia bagi dalam 50 orang dia bagi 1 juta. Jadi 50 juta orang dah ada. Macam Cina tu, saya tengok tak Cina zakat. Dia kata saya heran dengan umat Islam. Beri zakat pun juta-juta. Tapi pasal apa? Stang tak ada. Tak boleh bagi stang tak untuk orang Islam jadi jutawan. Patut boleh menghasilkan berapa juta-jutawan lah orang Islam kata. Ha, dia fikir. Tapi sebab dia tak faham konsep zakat. Tapi dari segi dia cerita tu, aku baca dari segi apa, dia punya kalkulik dia tu betul. Datang hang 100 juta stang duit zakat kan. Kamu boleh dapat 100 juta orang Melayu. Satu juta. Ha. Tahun lepas 100 orang pun nak juta kan. Ha. Kalkulasi dia tu betul. Orang Cina cuma dia tak boleh bagi lah banyak tu kalau kita faham Islam. Tapi apa yang dia tu betul. Kalau hang ada duit 100 juta setahun kan. Kamu boleh melahirkan 100 juta kan. Dengan dia jadi 1 juta kan, dia boleh kembangkan ekonomi dia pula ni tolong orang lain tak. Kenapa apa kerajaan dah buat gitu? Jangan ambil duit zakat. Ambil duit Petronas ke apa. Ambil duit-duit negara ni apa. Yang aset-aset mahu ya. Bagi seorang juta. Tahun lepas orang lain pula juta. Rasa ramai yang juta mahal. Betul. Ramai yang tak nak bersenang kan. Barang mahal pun kerajaan relax lah. Barang mahal gila-gila kan juta mahal mahu. Ataupun dia ni lah guna duit tu untuk bantu rakyat lah. Bantu rakyat tadi lah. Macam tu ada ni setakat kita boleh dapat apa lah kau. Tumpu. Atas orang tu boleh jadi sama. Dia pula akan ni. Buat sesuatu. Buka kedai kau. Buka ni jualan murah sama. Dia dah kaya lah. Buka hang buka kedai sepepak. Bagi kat hang sejuta. Hang buka kedai sepepak. Hang tak boleh ambil untung banyak. Ambil untung sikit. Supaya hang boleh ni lah. Teruskan tu kita awak lah. Hang punya kekayaan hang tu ya. Okey hang buka ni lah. Baru dia ni membantu. Tengok, kau kan betul ya. Tidak. Dah hasil tu kan, beli yang dah ada nak setam kan. Aku duduk benduk buat ni, duduk agih-agih ni. Siapa pun tak kaya. Ambil lah seketik bagi. Seorang tu tau, jadi kaya terus dia tu. Dia pun boleh berhenti kerja lah. Lepas tu dia buka kedai, runcit apa-apa. Dia berniaga apa-apa. Jadi ada pekerja lah. Dia akan bayar gaji pekerja tu. Untung juga tempatan. Tahun depan pula, okey kita tengok di Penang di seberang, okey berapa orang kita nak ambil. Okey, ni nama dia, senarai dia. Okey dia ni, okey kita jadikan jadi kawan pula tahun ni. Boleh, okay, ambil cadang kat Rafizi ke? Rafizi tak jumpa formula ni. Ada Rafizi pun. Buat lah dia tu. Mesti memang orang kena gila-gila, orang tak ke pangkau lain lah. Sebab apa? Orang harap aku pula dipilih. Okay. Ya. Main pilih satu negeri 10 orang setahun. 10 juta orang. Tapi tu ada support lah yang cakap. Kalau saya lantik saya jadi menteri, saya akan bagi 100 juta. Ada dalam TikTok. Kalau dia selalu bebas. Oh, dia bagi 100 juta? Macam mana dia nak ambil duit? Tak tahu dia ada, kira-kira lah. Dia nak ambil daripada duit negara lah. Dia kata, baik, kalau saya di Menteri, seorang saya akan dapat 1 juta. Tapi sekali pun tak boleh dapat. Ya, 30 juta kan, 1 juta.
30 juta rakyat dan juta. Tak ada buat sekali tu. Ya dah buat sikit-sikit lah. Buat sikit-sikit ya. Setahun. Satu negeri 10 orang. Baru 140 juta. Tak mustahil kan? Negara kita ni tak payah kerja semua. Bangkit, main subuh semua, tidur balik, bersebelah. Macam-macam semua, main straight kan? Tapi lah.